Hai guys, selamat berjumpa kembali bersama Monet Vlog. Hari ni saya nak masak satu hidangan sup. Sup ayam bersama dengan sayur buah labu ni, buah labu air ni. Ni dia. Okey. Saya teringin nak makan sup ayam, so saya akan campurkan sayur ni bersama dengan ayam ni. Saya tak gunakan banyak ayam sebab saya nak makan sayur ni lebih. So, kita kena buang dahulu kulit dia ni, bersihkan dahulu, potong-potong, baru kita buat sup dan masak ya. Stay tuned guys. Okey, mula-mula kita akan masukkan minyak. Dan kita tunggu sehingga minyak ni panas. Barulah kita akan masukkan bawang putih, bawang merah dan halia. Saya masukkan sedikit halia dekat sini. Supaya bila kita makan ni, sup ni nanti ada rasa berpeluh. Buang angin dalam badan kata orang. Kita masukkan halia dan bawang merah. Bawang putih saya masukkan kemudian saya nak bagi bau halia ni keluar dahulu. Okey, kemudian saya masukkan bawang putih. Kita bagi bawang kita ni garing terlebih dahulu ya. Keluar bau dia. Baru kita masukkan ayam. Okey, seterusnya saya akan masukkan ayam. Saya masak ayam ni sampai warna merah-merah isi ayam ni akan bertukar jadi warna putih macam ni. Sampailah ayam kita cut nanti. Kemudian saya masukkan serbuk lada putih sedikit.
chicken stock. Ini kita gaul macam biasa. Bila ayam kita ni dah kecut macam ni, dah tak ada warna merah, warna isi ayam yang mentah, kita masukkan sayur dia ya. Ni tadi sayur labu air. Labu air ni dia sekejap je dia dah masak nanti macam kita masak buah timun, tak lama je. Okey, kemudian kita masukkan air. Nampak? Kita lebihkan dia punya sup sebab kita nak hirup sup dia. Okay, lauk macam ni sesuai kalau tengah-tengah demam, tengah sesama, memang sesuai sangat lah ya, sebab sayur ni dia bagus untuk orang yang demam. Untuk buang angin, kita tambahkan sedikit halia supaya dalam badan kita tu nanti akan rasa panas, buang angin dalam badan. Kalau hidung tengah sesama tu, tengah tersumbat, bolehlah masak lauk macam ni, memang sedap tengah demam. Okay, kita masukkan secukup rasa ni terus ya. Dan kemudian kita akan biarkan dahulu lauk kita ni mendidih sampai sayur ni lembut. Okay, stay tune guys. Okay, nampaknya kita punya lauk ni dah aku nak masak sayur dia dah lembut dah ni. Sekejap je masak dia. Dia cepat lembut. Okay, kita masukkan garam dan juga Ajinomoto. Dan kita gaul-gaulkan. Dan kita tambahkan sedikit lagi lada putih. Tak banyak guys, sikit saja. Kalau korang nak letak banyak pun boleh. Okay. Sekarang saya nak rasa dia punya sup ni. Sedap. Sedap guys. Yang demam dekat rumah tu boleh buat macam ni ya. Kalau tak nak goreng ayam tu, terus masuk rebus je tanpa guna minyak pun boleh.
Lagilah sihat. Okey, dah masak. Sekarang saya nak angkat lauk ni ke dalam mangkuk. Inilah dia tadi guys, sup ayam yang saya buat, dimasak bersama dengan sayur labu air. Yang demam, yang sesama dekat rumah boleh buat sup macam ni untuk melegakan demam anda di rumah. Okey, ini saja perkongsian saya kali ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe Monet Vlog.